Pengumuman terperinci berhubung pengambilan tanah kampung baru bakal dibuat Khamis ini di Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, DBKL. Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad memaklumkan telah berjumpa dan berbincang dengan Perdana Menteri serta Ahli Lembaga Perbadanan Pembangunan Kampung Baru, PKB, berhubung isu berkenaan. Ini tawaran oleh kerajaan yang mana kita akan tunggu SPV, Special Purpose Vehicle, untuk mengambil alih seluruh kawasan Kampung Baru untuk memungkinkan satu pembangunan yang bersepadu dan terancang. Pasal kita tak nak Kampung Baru ini dibangunkan secara runcit. Kerana kalau ianya dibangunkan secara runcit, maka kita tidak akan dapat menghasilkan suasana taman heritage, warisan Melayu dan sebagainya. Beliau turut menyatakan Ahli Lembaga Perbadanan Pembangunan Kampung Baru positif dan yakin untuk menerima perancangan kementerian ketika perbincangan bersama diadakan. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media selepas majlis sambutan Hari Penguatkuasa ke-50 di Ibu Negara.